Hai, Assalamualaikum semua. Bertemu kembali dalam JA Channel. So, hari ini kita bawakan unboxing untuk peranti ini, Redmi Note 9S. So, saya beli kat dalam dalam Shopee hari tu, pasal sale 4.4 hari tu. So, dengan harga RM820, dengan siap diskaun apa semua yang saya dapat. So saya dapat package ni dengan power bank dia. Power bank pun saya rasa power bank pun bukan power bank yang biasa-biasa, pun macam ada jenama juga. Packaging yang cantik. Kemudian kita ada Xiaomi brand yang earphone yang original yang dikeluarkan oleh AIN. Mi in-ear headphone. Wah, nice lah. Bagus lah seller ni. Harga RM36. Serta dengan kabel berharga RM29 dengan 5 watt 5 ampere punya speed. Nice. Kan kaling-kaling, kan bodoh-bodoh punya seller ni. So ni ring bracket ni biasalah, mana-mana kedai pun boleh dapat. So tujuan utama, kita akan review benda ini. Let's go. Saya ambil Redmi Note 9S. Spek dia 6GB RAM, 128GB ROM internal storage. Warna saya ambil adalah Interstellar Grey. So jom kita tinjau unboxingnya. Hati-hati. So unboxingnya pasti alright. Lambat pula nak jatuh deh. Ni dalam ni adalah lebih manual book dia beserta dengan casing. So ni ada SIM ejector tool, casing, soft casing berwarna transparent hitam lah. So dia tak apa ni. So ni ada device dia, Redmi Note 9S. Charging port dia. So ni telefon. Kemudian dengan charger brick dia. Charger brick dia. Okey. Kita dapat kat sini adalah 22.5 watt. Okey, nice. Dia bagi extra. Siapa 18 watt dia. Kemudian kabel Type A to Type C.
So lain rasa tak ada apa dah. Bawah ni pun tak ada apa. Ya, tak ada apa. So kita akan continue on device ni nanti. So inilah Redmi Note 9S berwarna interstellar grey. Ya, seakan-akan warna bila kena cahaya dia macam warna biruan sikit. So telefon ni didatangkan dengan Snapdragon 720G, kamera quad kamera, main kamera dia 48 megapiksel, screen ukuran 6.67 Full HD dengan bateri 5020 mAh per. Besar siut. Kita akan buka nanti. So kita buka ya. Wah, oh, kedai kuat siut. Ni lah telefon ni. Oh, ni telefon ni. Ni tu. Kita bawa apa? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, alhamdulillah. Pasal screen lead pun tak ada seperti gembar-gemburkan dalam media sosial. So inilah dia fast food. Fast food